The Sarawak Malay Language. Bahasa Melayu Sarawak. The Universal Declaration of Human Rights. Deklarasi Hak-Hak Asasi Manusia. Semua orang sama aja lahir dunia tu. Si kisah taraf hidupnya kedak ni. Sidaknya diberi akal dengan hati. Pasya, sidaknya mestilah nolong sama diri. Dengan semangat, sida milih bulu. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Selamat pagi. Selamat tengah hari. Selamat petang. Selamat malam. Apa khabar? Apa khabar kita tek? Kita tek, apa khabar? Apa nama kita? Nama kami Dayang. Kita dari sini. Kita dari sini. Kami dari Sarawak. Maksih. Mas sama. Awak. Si paham kami. Kami si paham. Vocabulary. Pintu. Lang. Cuti. Kemisi. Manok. Padah. Madah. Majoh. Kamah. Syeridak. Jahit. Belon. Bulak. Iboh. Sikboh. Sekboh. Tapak. Cangkir. Sample text. Sarawak tu negeri terbesar rah Malaysia. Nama Sarawak asal dari Sungai Sarawak. Sungai Sarawak panjang dari Bauk sampai ke Semarahan. Mula-mula dulu, Sarawak tu kedak sigit wilayah. Alu bergabung dengan negeri Sabah, Singapura dengan Tanah Melayu. Pakai molah sigit persekutuan nak diberi nama Persekutuan Malaysia bertarikh 16 September 1963. Walaupun dialek Melayu rasmi bahasa Malaysia dipakai oleh sidak pentadbiran kerajaan, tapi Natok jarang sekali dipakai dalam bahasa harian pakai sidak kelakar. Bahasa Sarawak tu bahasa nok selalu dipakai orang Melayu Sarawak dengan orang asal lain nok diam di situ jua.